Hi everyone, our sentence for today is tak bertanggungjawab, dah buat salah tapi tak nak mengaku. Tak bertanggungjawab, dah buat salah tapi tak nak mengaku. Tak bertanggungjawab, dah buat salah tapi tak nak mengaku. In English it means irresponsible, did mistake but don't want to admit. The word responsible, bertanggungjawab. I know it's long, but that's how we say even for speaking. So, tak bertanggungjawab is irresponsible. Bertanggungjawab and bertanggungjawab, both pronunciation people use for speaking. But commonly, tak bertanggungjawab. Tak bertanggungjawab. We don't really stress much on that R. Dah buat salah, tapi tak nak mengaku. So, dah buat salah, actually kesalahan, mistake, but we shorten to salah, salah is wrong, tapi tak nak mengaku, but don't want to admit. I repeat again for the last time, tak bertanggungjawab. Dah buat salah, tapi tak nak mengaku. Tak bertanggungjawab. Dah buat salah tapi tak nak mengaku. Tak bertanggungjawab. Dah buat salah tapi tak nak mengaku. In English it means responsible, did mistake but don't want to admit. Well, I guess that's all the lesson for now. Thank you very much for watching and tune in again then. Bye!